Ya, yeah, Sebab itu saya rasa antara sebab ini sinislah uh, KS dilihat sebagai mouthpiece untuk Perikatan Nasional hmm, Bukan sebab, sebab kita mouthpiece sangat The actual Perikatan Nasional tak buat Sebab the actual Perikatan Nasional is not doing anything hmm. Not doing much Assalamualaikum, kembali ke Podcast Keluas Kejap. Sama saya, Syaril Hamdan. Dan saya, KJ. KJ, kita rekod uh, Podcast Keluas Kejap ini episod ini, pada hari selepas uh, keputusan pilihan raya kecil, Parlimen Pulai dan Simpang Jeram, hmm. yang menyaksikan keputusan 2-0. 2-0 kepada Pakatan Harapan. PHBN berjaya menang kedua-duanya. Uh, dan pada rakaman episod yang lepas, kita banyak bercakap tentang kes... DNAA MVP sepanjang zaman Dan ada yang menganggap Bahawa perkara itu akan boleh Membawa kepada upset uh, Di pilihan raya kecil Dua pilihan raya kecil semalam uh, KJ pada awalnya pun sudah membayangkan mungkin Satu sama hmm. uh, saya mula-mula Anggap 2-0 PH uh, dan Akhirnya uh, walaupun Kes DNA itu datang pada tengah-tengah Kampen hmm. keputusan Tidak affected dari segi uh, apa yang berlaku Amanah berjaya mengekalkan uh, kedua-dua kerusi yang uh, dikosongkan setelah pemergian almarhum Salihuddin uh, Ayub tempoh hari. Hmm. So that is the top line. I think first of all kita cakap ya kepada calon-calon uh, uh, pakatan harapan dan Amanah dan juga pada PHBN yang berjaya menang. Uh, cuma dalam kita menganalisa perkara ini, saya fikir banyak yang kita nak cakap tentang kelemahan Perikatan Nasional ke, tentang bagaimana PH dapat menguruskan uh, naratif setelah kes mahkamah tersebut ataupun kes uh, DNA tersebut. Cuma sebelum kita masuk kepada itu, saya nak bacakan sedikit uh, keputusan yang lebih uh, terperinci supaya kita memahami nuansa. Ya, yeah, dia menang 2-0, PH menang 2-0, tapi ada sedikit nuansa KJ kerana dalam kes uh, Parlimen Pulai terutamanya, Walaupun peratusan keluar mengundi jatuh mendadak kepada hanya 47%, tetapi Perikatan Nasional berjaya tambah undi mereka daripada 20,000 berbanding PRU15 kepada 29,000. Jadi ini bermaksud ada pemindahan undi yang amat besar daripada barisan nasional masa PRU15 kepada Perikatan Nasional. Ada penganalisa yang menulis bahawa Uh, kalau ikut uh, sifirnya, perkiraannya pemindahan undi itu, transfer itu sebanyak 70 ke 75%. Itu yang boleh uh, kita katakan tentang Parlimen Pulai. Jadi yes PH kekal uh, in a in a seat yang memang friendly tetapi there was a big vote transfer from BN to PN kepada uh, di Parlimen Pulai. Tetapi KJ uh, di simpang jeram yang sebenarnya KJ uh, ramalkan boleh jadi flip pemindahan undi itu tidak sampai 70 ke 75% tetapi hanya 45% saja. Itu yang menyebabkan uh, simpang jeram walaupun uh, mungkin ada yang anggap boleh uh, flip kepada PN akhirnya dia dapat kekal juga uh, kepada pakatan harapan. So tak apa itu saja details yang kita akan ulas selepas ini uh, tetapi uh, itulah uh, yang keputusan yang kita hendak bincang dan kita nak uh, tengok apa kesan politik uh, medium term dan juga long term. Setelah kedua-dua pilihan raya ini Saya tengok detail ataupun maklumat-maklumat yang terperinci Yang dibentangkan oleh Syaril tu Ini penting sebab bila kita tengok kepada sebarang keputusan politik Kita tak boleh hanya tengok kepada keputusan umum sahaja kita mestilah tengok kepada nuansa dia, kepada detail dia, kepada breakdown dia barulah kita memahami sebenarnya apa yang telah berlaku. Dan saya rasa di simpang Jeram, Don dan juga di Parlimen Pulai semalam memang benar ada peningkatan yang ketara undi untuk Perikatan Nasional. Dan bila kita campur undi Barisan Nasional dan undi Pakatan harapan dahulu hmm. Memang calon amanah untuk dua-dua kerusi itu tidak mencapai formula 1 plus 1 tu, ya. Maka adalah pemindahan undi yang pergi ke uh, PN dan bukannya daripada BN dulu pergi kepada PH. Ini formula 1 campur 1 adalah 2. Perfect transferability ataupun pemindahan yang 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 paling sempurna lah Maknanya dulu kalau undi Barisan Nasional Dia akan bagi kepada Pakatan Harapan Tetapi Syaril saya Bila setelah saya memikirkan keputusan pulai dan simpang jeram ini Ya walaupun ada nuansa Walaupun detailnya menunjukkan bahawa pengaruh Perikatan Nasional semakin meningkat Sampailah ke negeri Johor Yang dikenali sebagai benteng Barisan Nasional Dan juga frontier state untuk pakatan harapan mungkin Syaril masih lagi ingat Johor telah menjadi satu sasaran bagi pakatan harapan untuk dua pilihan raya yang lepas dia memang target Johor dan ramai pemimpin-pemimpin utama daripada DAP contohnya Lim Kit Siang, Yobian, apa nama ni uh, Cintong dan sebagainya telah pindah ke uh, ke Johor. Memang Johor tu adalah strategi mereka tetapi nampak bahawa perikatan nasional sudah mula menunjukkan bahawa mereka dapat melebarkan ataupun meningkatkan pengaruh mereka di negeri Johor. Tapi setelah saya memikirkan tentang perkara ini secara saya rasa beginilah. Ya, memang betul. Saya silap dari segi ramalan. Saya menganggap bahawa satu-satu Simpang jeram akan flip Tapi ramalan saya tidak tepat Dan saya berpendapat bahawa Walaupun di sofa keluar sekejap ini Ataupun di ruangan komentar FB dan sebagainya Mungkin ada analisa politik yang Membuat kajian tentang nuansa Ataupun detail peningkatan sokongan Dan penurunan majoriti dipulai Apakah maksudnya dan sebagainya Tetapi bila kita balik kepada istilah yang kita guna pada minggu ataupun episod yang lepas Charles iaitu real politik. Dalam real politik ni nuansa ni tak penting lah sebab pemenang akan dapat segala-galanya. Jadi hari ini tak ada siapa yang akan cerita pasal nuansa undi pakatan perikatan nasional meningkat, undi pakatan harapan dan barisan nasional merosot dan sebagainya sebab yang penting hari ini adalah BNPH ataupun PHBN menang dan mereka akan kata ini adalah kemenangan yang penting sebab menunjukkan bahawa isu DNAA Zahid Hamidi tidak ada kesan langsung dan mereka juga akan kata bahawa perikatan nasional ini adalah uh, satu gabungan politik yang memang tidak boleh menang di Johor uh, dan diberi isu yang besar macam DNAA pun tak boleh nak menang justru uh, pemenang akan menulis sejarah dan mengatakan bahawa it's business as usual tak perlu kita cakap pasal DNA lagi dah terbukti bahawa DNA pada minggu yang sama ada pilihan raya dan BNPH masih lagi boleh menang uh, dengan uh, dengan ya dengan majoriti yang selesa walaupun PN punya undi naik tapi masih lagi majoriti yang selesa so tak payah kita cakap pasal DNA lagi dan tahniah kepada PHBN sebab mereka boleh kata bahawa kita tutup kisah Zaid Hamidi ini tidak ada kesan kepada pengundi pun mereka tak kisah tentang isu ini dan kita kita go business as usual. Kalau saya strategis untuk PHBN saya akan buat benda tu. Saya akan kata ini adalah bukti bahawa rakyat tak kisah soal kes rasuah dan salah guna kuasa Zaid Hamidi dan kita akan menggunakan kemenangan ini sebagai satu tanda bahawa rakyat sokong PNBH, uh, PHBN dan juga kepimpinan Bmx, uh, PMX dan kita akan uh, just buat tak tahulah tentang yang Perikatan Nasional. Sebab kalau kita nak cakap pasal nuansa ni, syaril, nuansa Syaril bertanding di Alu Gajah, saya bertanding dengan, dengan di Sungai Buloh pada pilihan raya yang lepas. Nuansa ni adalah kita hampir flip kerusi yang dulu majoriti dia agak besar untuk uh, Pakatan Harapan. Syaril kalah majoriti berapa? 800. 800. Dulu majoriti berapa? 6000. 6000. Saya majoriti 2 26000 dulu. Saya kalah 2000 lebih. Tapi tak ada siapa yang ingat soal nuansa tu. Yang ingat kita kalah. Full stop. So, saya rasa nuansa ni okey lah untuk sehari dua nuansa tapi akhirnya winner takes all. Um, respon saya KJ pertama perasaan kita tentang isu DNA dan sebagainya dan sebagainya was for me never about this election lah. Dia lebih uh, kepada prinsip dan juga pasal uh, tentang apa nilai yang negara kita nak bawa. Ya, yeah, sure. But we thought akan ada kesan kepada pilihan raya lah. Kedua uh, point saya kerja ialah, okay uh, dalam satu sudut ini menunjukkan bahawa PHBN akan kata it's a non-issue. But does it also reflect, adakah ini juga cerminan kelemahan Perikatan Nasional? Not sangat kekuatan PHBN. Dalam mengurus isu DNA ini ataupun mengatakan isu DNA ini adalah isu yang tak apa boleh diurus. Adakah ia lebih sebenarnya uh, soal, ialah macam KJ bayangkan tadi, dah ada gol yang agak besar uh, dan dia tak dapat menjaringkan gol itu, iaitu Perikatan Nasional. Ya, saya lihat begitu Syaril sebab uh, dulu ramai juga yang kata PN ni dia tak banyak penjaring gol. Hmm dalam isu-isu yang tiada kaitan dengan 3R. Kalau 3R ni dia ada ramai penjaring gol. Semua je boleh menjaring gol daripada Perikatan Nasional. Isu walak lah, isu kerjasama dengan DAP lah. Macam-macam. Ya, Itu semua memang makanan rujilah lah bagi Perikatan Nasional. Tapi bila timbul isu-isu yang tiada kaitan dengan 3R. Isu tata kelola, isu DNAA, isu ekonomi, Isu kritikan terhadap nanti kita akan bincang uh, bekalan beras dan sebagainya. Nampak perikatan nasional ni agak uh, ketandusan uh, penjaring gol. Yeah. Saya tengok soal isu DNA ni sebagai contoh ya. Uh, mungkin hanya seorang dua saja daripada perikatan nasional yang betul-betul mungkin adalah yang cakap tetapi yang dapat menangkap imajinasi rakyat dengan naratif membincangkan soal perbezaan antara keputusan Tan Sri Mahyudin dengan keputusan Datuk Sri Zahid Hamidi, seorang dua saja. Ya. Yeah. Waf, uh, Wan Ahmad Faizal dan mungkin seorang dua lagi. Yang lain saya tak tahu mana mereka. Ya. Yeah? Ketua pembangkang sahabat kita juga Datuk Hamzah Zainuddin. Do you remember anything that he's mentioned about any policy in the last few months? No. Nothing kan. So saya nampak Uh, Perikatan Nasional Ya yeah, mungkin mereka akan <laughs> Serang kita selepas inilah Oh kenapa Orang tak join PN Dan sebagainya You know it's not, it's, not it's not our job It's not our job It's your job Dan jelas bahawa uh, Sekarang ini Mereka Tidak memanfaatkan Keadaan Yang ada sebab kalau saya di tempat mereka saya akan memanfaatkan keadaan yang ada yeah. bukan dengan serangan pribadi tetapi dengan explain menjelaskan kenapa isu ni penting kenapa isu ni macam Syariah kata tadi adalah soal masa depan negara kita soal masa depan urus tatbir negara kita dan betapa pentingnya untuk ini menjadi referendum kepada apa yang telah berlaku uh, dalam mahkamah ataupun keputusan daripada uh, AGC ya yeah, walaupun itu keputusan AGC dan sebagainya kita dah bincang panjang lebar pada minggu lepas tetapi perikatan nasional is um, incapable ada one trick pony and is that fundamentally the problem could be saya dulu husnuzon lah saya nak bagi uh, peluang kepada mereka saya kata mungkin uh, selepas ini kita akan melihat banyak lagi lah isu soal kritikan dasar, soal isu-isu yang tiada kaitan dengan 3R Sebab Syaril, ramai sahaja ani apa pemimpin-pemimpin dalam perikatan nasional yang mempunyai pengalaman dalam kerajaan ya. pengalaman sebagai ahli anggota jemaah menteri pengalaman di peringkat kerajaan negeri kalau alang-alang kita dah buka cerita ni Syaril, sahabat kita yang datang hari itu juga yang mendapat satu traction yang bagus daripada interview Datuk Sri Azmin Ali sejak dia menang apa yang dia buat hmm. have you heard anything Not really uh, Alternative vision untuk selangor ke apa benda ke takkan dia nak tunggu sampai dewan bersidang sampai dia dilantik secara rasmi sebagai ketua pembangkang untuk buat kerja ya yeah. sebab itu saya rasa antara sebab ini sinislah uh, KS dilihat sebagai mouthpiece untuk perikatan nasional hmm. bukan sebab, sebab kita mouthpiece sangat the actual perikatan nasional tak buat sebab the actual perikatan nasional is not doing anything not doing much oh ya yeah. 3R 3, -3, R, 3 R balik kepada 3R Takkan nak menang dengan 3R Kalau kita lihat kepada Johor ni Syaril yeah. Johor ni uh, Dia dia punya worldview kat Johor ni Dia moderate sikit Dia bila nak bawa 3R ni Dia takkan respon sangat kepada 3R Betul. Betul. Johor ni dikenali sebagai bangsa Johor Dia ada identiti dia sendiri Dia tak suka isu-isu perkauman, Isu-isu melagakan uh, rakyat Dan sebagainya Sebab itu saya rasa antara sebab Uh, traction walaupun ialah uh, nuansa dia ada peningkatan PN dan sebagainya tetapi tak dapat kemenangan mutlak adalah sebab di Johor dia punya world view bangsa Johor ni dia menolak semua uh, politik ekstrem ni dan saya rasa Perikatan Nasional kena belajar daripada uh, daripada dua-dua pilihan raya kecil ini bahawa tak cukup untuk 3R Tak cukup untuk kita bergantung kepada DNA dan sebagainya Kalau you sendiri tidak up your game ya, Untuk menjadi lebih fokus kepada dasar Memberi alternative vision Memberi satu gambaran visi pentadbiran yang alternatif daripada apa yang ada Maka you tak boleh harap kemenangan by default lah Setuju uh, dan saya juga nak tambah bukan hanya mungkin tempat ataupun identiti bangsa Johor itu tapi kredit juga perlu diberikan kepada menteri besar uh, on Hafiz uh, especially bila kita lihat simpang jeram yang yang tidak cukup swing kepada perikatan nasional itu adalah kerusi negeri so i think yeah. there something uh, berkenaan dengan MB Johor sendiri uh, kedua nya ialah um, betul apa yang KJ katakan perikatan nasional tak boleh uh, hanya rely kepada isu 3R ataupun identiti Uh, culture wars perang budaya untuk menang perlu ada isu dasar dan sebagainya dan bila bawa hanya 3R apa yang berlaku ialah sekali lagi 95 97% of Chinese pergi kepada PH ya yeah, mungkin itu apa yang KJ katakan pada episod lepas 3R tak 3R sokongan Chinese kepada PH ni terlalu kuat ataupun amat-amat kuat lah dan terbukti pada dan PRK terbukti ni pada kedua memang uh, pengundi China yang lari keluar mengundi tak lari daripada daripada PH lah tak lari langsung so Tapi, apa yang saya cakap tu betul betul tapi untuk perikatan nasional ada sedikit peluang pun untuk menang 5%, 10%. orang tak boleh tak boleh uh, rely kepada hanya isu perang budaya. Perlu yeah. ada ulasan dasar dan serangan-serangan uh, politik yang bukan berkenaan dengan 3R macam kita dah bincang banyak kali. Jadi betul apa yang KJ katakan saya setuju 100% PN uh, haruslah mengambil iktibar daripada keputusan ini. Mereka bukan mereka tak pernah cuba. Saya saya tengok mereka ada kalanya mereka telah cuba untuk engage dalam pentas polisi sebagai contoh masa PRN uh, ahli parlimen Bacok Syahril uh, Sulaiman eh Syah Sulaiman Syahir, sorry <laughs> Syah Sulaiman uh, dia cuba debat dengan Rafizi uh, okeylah kita semua tengok debat tu kita tahu kesudahan uh, debat tu macam mana tetapi saya rasa mungkin ada pemimpin-pemimpin lain daripada PN yang melihat debat tersebut dan melihat kesan kepada debat tersebut dan kata oh uh, ini bukan gelanggang kita lah sebab kalau kita masuk gelanggang ni uh, agak susah untuk kita nak perform sebab itu kita uh, retreat balik kepada gelanggang 3R tapi bagi saya ini satu pandangan yang agak myopic lah ada agak uh, tak berpandangan jauh just because uh, Syahir didn't have a you know effective night against Rafizi on that particular day it depends who you speak to by the way that's true <laughs> mestilah <Some circle laughs> sebab <So, laughs> ada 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 yang dalam TikTok dan sebagainya yang menganggap Syahir menang tapi secara objektif of course ya yeah, kita kita we tahu saw what, we bahawa saw we saw what we saw uh, Dan mereka kata uh, tak tak payah kita engage untuk benda macam ni tak payah kita layan contohnya uh, sesi soal jawab Perdana Menteri di Parlimen hmm. uh, Ketua pembangkang pun tak pergi Tan Sri Mahyudin pun tak pergi Tok Guru Hadi pun tak pergi Benda ni semua akan ada kesan Ada Sebab orang akan kata You are not serious yeah. You're uh, not You are not serious alternative uh, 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 You just uh, Berbalik kepada Perang budaya, perang budaya Kepada identiti politik 3R Dan balik kepada uh, Kemenangan uh, By default Sebab uh, Isu rasuah dan sebagainya Well guess what Isu rasuah Walaupun kita Ada pandangan kita Tentang isu Zahid dan sebagainya Dah, dah selesai Hmm As, far as they are concerned dah selesai. Apa yang Mak Maslan kata uh, ini akan menjadi lembaran baru kepada Barisan Nasional sebab orang tak akan kata uh, Presiden UMNO ada case lagi. Then whatever we think about what happened, that's true, that's a fact, kan? Yeah, so I say, don't know if that's a fact, gaji, uh, but yeah, I I, know I mean that that's a fact in a sense that yeah orang orang, arah itu. orang masih lagi ingat dan orang akan ingat, tetapi dia tak ada case lagi. Okay, yes. Itu maksudnya yeah, yeah. Dia, Mak Maslan boleh. Uh, berdiri di mana-mana hmm. uh, dan dengan uh, selama boleh kata Presiden UMNO tidak ada kes lagi. That's a fact. Yeah. Kan? Ya. Yeah. So, dan setakat uh, pilihan raya yang ada seolah-olah kalau nak katakan itu referendum against keputusan itu tidaklah. Tak ada. Ya. Oh. Yeah. So bagi saya saya rasa Perikatan Nasional dia tak boleh duduk selesa. Dia, dia tak boleh kata oh peningkatan undi uh, di Pulai, peningkatan undi di Semparanggam uh, sebab bagi saya apabila kita tengok kepada 3 4 tahun yang akan datang makin ramai yang akan lupa tentang kemarahan kes DNA dan sebagainya so kalau you tak boleh offer something uh, dalam 3 4 tahun yang akan datang dan hanya bergantung kepada kisah-kisah lampau yang orang pun dah tak kisah pada waktu itu kalau ada kemarahan pun dah tidaklah berapa uh, berapa teruk lagi dan uh, you know Ad, akan ada limit kepada hmm. you punya... You punya peningkatan sokongan. Ya. Yeah. Okey, kita kita akan but, tengok but juga. Sebelum tu, uh, Syaril. Saya, saya nak ada cerita sikit lah. Tentang susulan daripada episod yang lepas. Ini berkenaan dengan... Uh, satu parti yang dilihat... Satu ketika dahulu sebagai... Kuasa ketiga. Muda-muda. Uh, Tetapi saya tengok muda lepas episod yang lepas, lepas episod yang ke-47, banyak kecaman yang kita terima. Tetapi bila Sadiq dia masuk dalam perbincangan tu, hmm. dia kata dia setuju dengan pandangan saya berkenaan dengan DAP, kecaman yang dia terima tu sangat-sangat luar biasa. Macam orang PH ni nak lepas bukan lepas dendam tapi nak lepas benci kepada kepada Sadiq. Sadiq. I think it's personal lah. I, I, you know, I saya jarang message dia. You know, uh, se <laughs> sejarah saya dengan dia. Tapi saya message dia, saya kata, tanyalah, you okay? Saya, saya nampak agak terkesan sangat dengan serangan ni. It's very, very personal. Um, do you think ada masa depan untuk sadik dan muda lepas ni? Sebab saya faham kalau kecaman itu kecaman politik biasa tetapi kecaman terhadap dia macam saya kata it's personal sampai tahap saya risau that they are going to bury him I think they want to bury him yeah. Uh, dari segi politik lah ya. Yeah. they want to bury him saya rasa ia mungkin personal disebabkan mereka tak bersetuju dengan cara dia uh, mengubah pendirian pada pada mata mereka lah berkenaan dengan isu-isu tertentu yang ada kait mengait dengan pakatan tentang Sheraton Move dan sebagainya I think ada ada sedikit uh, history di situ tetapi akhirnya saya fikir ia datang daripada mungkin sifat um, mungkinlah ini teori saya ini teori saya mungkin ada sedikit sifat cemburu uh, pada awalnya bahawa Sadiq ni uh, dia tiba-tiba naik dengan cukup deras uh, dan dia mengambil sokongan yang sebenarnya asalnya adalah daripada opposition iaitu pakatan pada waktu itu. So he rode high on his own brand dan mungkin ada yang rasa macam apa hak siapa Muhammad ni? Hmm. Kita selama ni aktivis daripada bawah dan hmm. dah suddenly you are now the liberal ataupun the reformist uh, poster boy lah pada waktu itu 3 4 tahun. Membuktikan bahawa hidup ni sekejap orang kat atas sekejap orang bawah dan dia akan berubah dengan cukup cepat dan cukup deras. Apabila Sadiq dilihat out of favor dan tidak dapat uh, ride right on that wave lagi dah momentumnya tidak tinggi lagi dia orang lepas geram lah lepas geram lepas benci uh, dan nak menunjukkan dan membuktikan bahawa sebenarnya we don't need you hmm. uh, dan KJ yang saya rasa ialah simpati ialah um, ada satu ketika di mana Sadiq ada nilai kepada pakatan ya yeah. ada satu ketika yang Sadiq ada nilai lah he did bring a, a certain cohort you know with PH that could have gone to BN could have gone to UMNO could have Uh, seolah-olah benda tu dilupakanlah. lah. Yeah. Tapi I guess another lesson in in politics, uh, nobody cares about your past uh, jasa to any party. Uh, then once you're out, uh, once you're not in favor, they will you know, your opponents will try and bury you. Ya. Yeah. But they certainly care about your supposed past misdeeds. Oh yeah, that you, they will you, remember. You, you can never run away from those. <laughs> uh, tetapi dari segi jasa kepada parti dan sebagainya mereka akan lupalah. Dan saya tengok Kisah sadik ni agak uh, Tragic sebab komen-komen yang kita tengok dalam ruangan komentar media sosial dan sebagainya yang mengatakan bahawa tanpa PH you pun tak boleh menang di MUA dulu itu menidakkan sumbangan dia dulu oh, sebab dia, dia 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 mesti dia ada nilai yeah. kalau tak takkanlah dia uh, akan dipilih dan saya setuju sikit dengan pandangan Cheryl i think personal envy comes into play sebab selain daripada kenaikan mendadak uh, sadiq ini, uh, I mean you know he is uh, a good package dan agama yang tak ada hmm. <laughs> tak ada ciri-ciri macam dia. So you know whether it's God given or whether it was uh, nurtured through time, he is somebody that many people cannot be. Yes. So bila orang tengok pada dia memang hilang. Pengang. Um, lah, uh, dia dia. <laughs> dia, orang, dia yeah. They want to shoot him down lah. Yeah. So saya rasa um itu adalah satu pengajaran dan kita tengok sama ada ugutan beliau hmm. nak keluar ni jadi ke tidak. Sebab untuk makluman pendengar dan penonton keluar sekejap minggu depan kalau tak silap saya sesi parlimen uh, sesi khas untuk pembentangan RMK. kajian separuh penggal RMK Uh, dan sebelum kita break Saya nak ceritakan sedikit uh, Untuk makluman pendengar juga Sadiq akan Dia kata dia akan buat keputusan Dalam sesi parlimen tersebut Sama ada dia Nak tarik sokongan ataupun tidak Dan kita tengok Sama ada itu akan menjejaskan The so-called uh, Majority 2 per 3 Untuk kerajaan perpaduan ini Satu lagi explainer Sebelum ada yang kata Oh tak pernah ada kerajaan yang membuat kajian separuh penggal kepada rancangan Malaysia. Kod-kod lah Sebab You know Sekarang ni ramai Budak-budak uh, yang Baru dalam politik ni Yang Menganggap bahawa Apa yang apa saja yang dibuat oleh Kerajaan Perpaduan ni Benda yang baru Yang tak pernah dibuat dahulu So KSP Kajian separuh penggal Atau midterm review ni Adalah benda yang biasa Saya pun tahu Every time ada pembentangan Rancangan Malaysia Ini rancangan Malaysia ke berapa cara? 12 12 uh, 12 kali pembentangan rancangan Malaysia uh, fun fact trivia rancangan Malaysia ni adalah rancangan berapa tahun cara? 5 tahun. 5 tahun. 5 tahun maksudnya kita masih lagi ada uh, you know this sort of centralized uh, planning. Uh, untuk lima tahun inilah perbelanjaan-perbelanjaan yang akan kita rancang untuk projek-projek yang kita telah kenal pasti yang dibuat oleh unit perancangan ekonomi ataupun EPU, Economic Planning Unit. Tetapi oleh kerana tempoh lima tahun ini ag adalah agak panjang, maka kerajaan pada tahun yang kedua akan buat uh, kajian separuh penggal untuk adjust EJAS sekiranya perlu, apa-apa hmm. perancangan, projek dan sebagainya yang mungkin... Uh, perlu diubah Dengan peredaran zaman Dan teknologi Mungkin cara nak share sikit uh, Tentang uh, Pandangan berkenaan Dengan rancangan Malaysia Sebab Syar uh, Rafizi pun kata Ini akan ada Perubahan total Dia kata Dia ada bagi bayangan Bahawa ini bukan Kajian separuh penggal Seperti dulu Yang akan buat adjustment sikit Tetapi ini Lebih komprehensif Any thoughts on that Sebelum kita pergi ke break uh, RMK ni Dirangka banyaknya Bawah uh, Tan Sri Muhyiddin Punya leadership Uh, kemudian dibentang oleh Datuk Seri Mahathir Sabri, saya fikir dalam sebulan kot, kurang daripada dia ambil uh, alih sebagai PM. Dia ambil yeah. alih sebagai PM. Uh, jadi saya tak tahu sama ada ada sifat politik dalam kenyataan Rafidi itu, saya tak pasti. Tapi uh, saya rasa tapi mereka akan di... include lah madani, industrial master plan, uh, energy transition. Sebar. Saya fikir mungkin itu yeah. uh, the real substantive uh, sebab. Kenapa Rafizi membayangkan akan ada perubahan yang lebih besar. Rombakan hmm. yang lebih besar daripada biasa. Macam KJ kata, biasa separuh penggal ni dia just track. Uh, mungkin ubah KPI sikit kalau rasa tak, tak dapat nak capai kan. Hmm. Uh, mungkin ni adalah streamlining of uh, perancangan yang memang dah wujud dalam dokumen-dokumen induk bawah PMX. Termasuk KPI je Sebab madani ada KPI-KPI dia. Ya, betul. Dan RMK pun ada KPI. So, sure. takkan kita nak nak bercanggah kan jadi ya. mungkin itu satu sebab yang agak amat reasonable lah untuk ada rombakan dari segi uh, pengisian RMK uh, tapi saya yakin dari segi perincian projek-projek dan pembangunan, uh, projek pembangunan yang telah pun diperincikan pada dua tahun yang lepas uh, bukanlah satu perkara yang hendak diubah uh, tak tentu uh, sebab ya um, Okey sebelum break uh, last on on economy Sharil uh, pandangan tentang kita terlupa nak bincang minggu lepas sebab uh, banyak sangat perbincangan berkenaan dengan DNA ini adalah berkaitan dengan uh, mesyuarat MPC uh, untuk uh, tidak menaikkan kadar faedah I think uh, expected, because expected inflation bukan inflasi, masalah ya yeah. inflasi bukan masalah uh, sekarang ini yep. uh, for now ya yep. jadi we, we, uh, we didn't expect it to go up and yeah. it didn't dan jadi, uh, uh, saya rasa Bank Negara banyak memberi tumpuan kepada pertumbuhan because uh, bila inflasi terkawal uh, maka bank mandat negara kedua mereka eh? mandat mereka yang lagi satu yeah. membantu pertumbuhan yeah. ekonomi. Yeah. I think there's one more MPC meeting left this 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 year, this year. Yeah. Uh, yeah then uh, saya rasa kalau inflasi masih lagi terkawal dan yeah. we will stay at 3 lah. But we will talk a bit but inflasi ataupun har kenaikan harga satu produk selepas break ini Okay. Selamat kembali ke episod ke-48 keluar sekejap. Kita dah selesai bincang post-mortem sedikit berkenaan dengan pilihan raya-pilihan raya kecil di Simpang Jeram dan juga di Ulai. Sebelum kita pergi kepada topik uh, sosioekonomi yang saya anggap sangat penting, saya tengok hari ini ada perkembangan di mana ada kongres DAP. Tak sempat untuk kita mungkin mengulas perbahasan-perbahasan yang akan berlangsung di kongres DAP nanti. Dia ada pemilihan juga ya? Ad, ada saya tak pasti. Saya baca uh, ketua DAP Oh mungkin uh, ada pemilihan. Mungkin ada pemilihan yang yeah. kita tak sedar So mungkin kita boleh ulas dalam episod yang akan datang lah yeah. apa yang berlaku sebab tak sempat. Mungkin ada yang tanya kenapa tak bincang soal Kongres ataupun konvensyen DAP. Cuma saya tengok di sini uh, timbalan perdana menteri Datuk Ahmad Zahid Hamidi sudah, had uh, sudah tiba di Kongres DAP. Mesti dia. Steady. Oh steady dia dia masuk sebagai all conquering hero pada hari mm. ini. Yeah. Saya nampak Ashraf Hadri pun ada di situ. <laughs> Uh, dan uh, kita tengoklah you realize Ashraf Hatrick uh, dia dia hanya akan keluar di media sosial apabila dia nak cerita benda benda sedap. Ya, yeah, tidak uh, uh, so, uh, dia akan hilang. Of course, uh, uh, hari ni semalam, mungkin uh, dalam seminggu ni Ashraf Hatrick akan banyaklah yeah. uh, buat posting di yeah. media sosial ya. Yeah. Uh, so, okay anyway, anyway, anyway. Um kita nak cerita hari ni tentang isu nasi Rice, Declan Rice, bukan Declan Rice, uh, tetapi uh, isu beras, isu beras. Uh, so isu beras ini uh, saya rasa penting. Okey, sekarang ini kita tengok ya, uh, kita tengok apa yang berlaku di India. India adalah pengimport antara pengeksport terbesar uh, dunia untuk uh, beras. Uh, dan sekarang ini ada sekatan ekspor beras bukan basmati di India. Maksudnya kerajaan pemerintah India ataupun uh, nama yang sedang popular digunakan untuk India They're changing the name to Bharat, Bharat. now Bharat, uh, the traditional name for India uh, Ada sekatan terhadap ekspor beras bukan basmati dan juga gangguan penanaman padi akibat fenomena El Nino di Thailand dan juga Vietnam menyebabkan peningkatan uh, harga yang tertinggi dalam tempoh 12 tahun indeks harga semua beras pertubuhan makanan dan pertanian FAO ataupun Food and Agriculture Organization di bawah pertubuhan bangsa-bangsa bersatu maka Bernas ya Bernas uh, telah pun uh, menyatakan bahawa ada penyelarasan harga jualan beras putih import seluruh negara daripada 2350 ringgit satu tan kepada 3200 ringgit satu tan Maksudnya disebabkan apa yang berlaku di India, di Barat, apa yang berlaku di Vietnam, apa yang berlaku di Thailand, disebabkan sekatan ekspor, disebabkan krisis perubahan iklim, maka Bernas terpaksa membuat penyelarasan kepada harga imported, imported. Uh, rice ataupun beras yang telah pun diimport, ya. Uh, dan uh, untuk latar belakang yang kita nak bagi sedikit latar belakang kepada pendengar, Bernas ini adalah syarikat yang ditubuhkan pada tahun 1994. Uh, setelah mengambil kira mengambil alih peranan lembaga padi dan beras negara LPN yang dikopratkan sebagai gatekeeper tunggal padi dan beras di Malaysia selama lebih tiga dekad Bernas menjadi pemain utama di dalam industri padi dan beras negara dan diiktiraf sebagai rakan kongsi yang boleh Uh, bekerjasama dengan kerajaan untuk uh, memastikan keselamatan dan keterjaminan makanan. Interestingly, charl uh, bernas ini selalu menjadi isu yang political. Kenapa kita masih lagi bagi monopoli kepada bernas dan sebagainya? Tetapi akhirnya bila PHBN uh, PH pemerintah uh, masih lagi ada bernas. Ya. Yeah. Uh, so uh, soal politik tu mestilah uh, dijawab dengan peranan yang dimainkan oleh bernas sebagai pengimport tunggal di uh, di negara kita yang sedikit sebanyak telah memainkan peranan seperti mana yang telah pun di, di, uh, dijamin kepada kerajaan dan rakyat. Uh, susulan tindakan bernas untuk melarat, menyelaraskan harga ataupun menaikkan harga Disebabkan isu-isu yang uh, ber, uh, yang saya sebutkan tadi, Kementerian Pertanian dan Keterjaminan Makanan (KPKM) menetapkan had pembelian maksimum 100 kg beras putih tempatan bagi setiap individu berkuat kuasa serta merta. Ketua Pengarah Kawal Selia Padi dan Beras Dato Azman Mahmud berkata langkah itu dibuat bagi menstabilkan bekalan tersebut. Kita dapati ada peniaga membeli beras putih dalam satu masa hingga 500 hingga 700 kg disebabkan apa nama ni kenaikan harga beras import maka tekanan demand untuk harga beras tempatan pun meningkat dan ada hoarding yang sedang berlaku. Jadi sebab itu kita buat sekatan bermula hari ini dengan benarkan 10 beg beras 100 kg sahaja. Ini kenyataan yang dibuat pada 7 September oleh uh, Datuk Azman ini. Sementara itu ditanya tempoh ditetapkan bagi hak tersebut. Datuk Azman menjelaskan ia akan dibuat sehingga bekalan kembali stabil, ya. Uh, dan uh, kita tengok bahawa apa langkah-langkah yang dicadangkan oleh KPKM selain daripada uh, had pembelian beras tempatan uh, kita tengok bahawa KPKM juga telah mengarahkan pengilang atau pemborong beras meningkatkan beka, uh, dia punya production sebanyak 20% bekalannya dalam program khas beras putih tempatan ke dalam pasaran. maknanya dia encouraging the local producers untuk uh, meningkatkan lagi dia punya production. Menurut kenyataan kementerian itu pengilang juga sudah menyatakan persetujuan untuk pemberian, memberikan kuota tambahan kepada kerajaan menerusi bernas Katanya ia adalah langkah intervensi Bagi meningkatkan bekalan beras putih tempatan Di negara kita Melalui program ini Pihak bernas akan memberikan kota tambahan Berkenaan kepada pemborong Bumi Putra Untuk menambah bekalan BB, BPT Ataupun beras tempatan Beras putih tempatan negara dan kementerian berharap dengan langkah ini bekalan uh, beras putih tempatan akan kembali pulih dalam waktu terdekat dengan pertambahan pengeluaran di pasaran uh, Datuk Sri Anwar PM telah menyatakan bahawa uh, menegaskan harga beras tempatan tidak akan mengalami kenaikan meskipun harga beras import daripada India meningkat sebanyak 40% PM berkata kerajaan akan memastikan perkara itu khususnya demi kepentingan golongan sasaran. Yang memerlukan untuk tidak berhadapan dengan sebarang uh, isu bekalan beras uh, Saya quote beras sekarang ini naik harga Bawang dari India juga naik uh, 40% A Ada masalah ya Tetapi apa yang kita buat adalah kita kata beras putih import naik harga memang tidak boleh kawal beras yang dimakan oleh rakyat tidak boleh naik itu keputusan kita tetapi ada yang cakap beras naik kenapa beli beras mahal beras import kalau nak ber beli beras basmati kenalah bayar saya jaga rakyat dan kalau perlu tambah kita tambah kenyataan biasalah PMX yang kita dengar uh, seperti itu okey um selain daripada itu Syaril, saya tengok uh, kenaikan harga beras putih import ini dia boleh memberi manfaat kepada industri padi dan beras negara kerana uh, ia boleh meningkatkan apa nama ni uh, demand uh, untuk beras tempatan uh, namun masalah dia dan ini masalah yang kita nak lah dalam segmen uh, keluar sekejap tadi saya baca sebab saya nak bagi uh, explainer kepada pendengar kita apa yang yang sedang berlaku masalahnya tahap sara diri SSL tahap sara diri uh, bekalan beras yang kini uh, di negara kita adalah 62%. Maksudnya hanya 62% daripada keperluan nasi rice beras untuk Malaysia dihasilkan di Malaysia. Uh, selebihnya 38% terpaksa uh, diimport. Jadi uh, kita kena fikir macam mana kita nak pastikan bahawa masalah ini secara tempoh jangka masa panjang sebab ini bukan masalah yang baru. Ya dan saya Yalah saya tertanya-tanya kenapa Malaysia ini tak boleh sampai tahap sara diri SSL at least 100% untuk beras. Uh, dan uh, saya tengok beberapa minggu yang lepas Datuk Sri Mak Sabu, uh, Menteri Pertanian dan Keterjaminan Makanan ada buat pengumuman berkenaan dengan projek uh, projek uh, Sekincan. Yeah, Sekincan ini adalah satu kawasan di Selangor di mana dia punya yield, dia punya hasil uh, tuayan beras itu adalah sangat tinggi berbanding dengan kawasan-kawasan jelapang padi yang lain. Ini daripada dulu, ini bukan benda yang baru. Ini bukan Mak Sabu yang yang jumpa sekincian ni. Daripada zaman kita memfokuskan kepada pertanian uh, di bawah uh, tuan Abdullah Badawi, memang sekincian ini dijadikan sebagai Uh, the benchmark lah untuk kawasan-kawasan uh, lain, tapi tak pernah jadi seperti mana yang diharapkan, ya, dari segi yield dia, dari segi uh, hasil dia boleh sampai tahap uh, yang mana ada di skinchan. Dan Mak Sabu telah umumkan bahawa akan ada projek mini skinchan di jelapang-jelapang padi yang lain. So cara balik kepada isu ni. Isu ni sudah pasti akan memberi kesan satu. Sebenarnya dah beberapa minggu dah kita tahu ada sekatan import daripada India uh, dan mungkin kita tak bincang sebelum ini tetapi uh, kita dah tahu akan ada masalah. Dan kita tahu bahawa masalah ini bukan hanya akan berlangsung pada tahun ini. Kalau cakap pasal El Nino di Thailand dan Vietnam, it can happen next year, the year after, we don't know with climate change. So apa yang Syaril rasa kita perlu buat berkenaan dengan bekalan beras ini? Sebab beras ini makanan ruji, mau tak mau kena makan nasi. Ya, yeah, a few responses keje. Pertama untuk untuk latar belakang pendengar sekali lagi. Mungkin ramai yang tak tahu bahawa untuk beras ni yang betul-betul kontrol -betul adalah Kementerian Pertanian dan Keterjaminan Makanan. Dia bukan KPDN. So this one of those products yang pertanian ministry yang manage bukannya dan pantau bukannya KPDN HCP ataupun KPDN KK saya tak pasti apa yang dinamakan sekarang ni dan di bawah akta kawalan padi dan beras 1994 so that is the uh, legal basis. Uh, soal beras ni First, pertama dia jabu sikit kerja sebab uh, kita tahun lepas uh, menguruskan isu bekalan ayam, bekalan telur yang tidak cukup, yang kenaikan harga dan sebagainya. Oh ya, Syaril, penasihat 20 sen. Uh, penasihat uh, penasihat 20 sen yang diberikan nama itu. Uh, dan sekarang ini soal beras pula lah yang mengalami isunya. Dan kalau kita baca faktor-faktor uh, yang diperjelaskan oleh bernas misalnya, soal perubahan iklim, soal faktor pertukaran mata wang, soal larangan ekspor beras oleh India, kenaikan kos operasi, konflik serantau, tak semua tapi sebahagiannya dia jabu sekali lagi kerana itulah antara faktor-faktor yang akan mempengaruhi harga bila sampai dekat Malaysia. Apabila ada kesan-kesan tertentu yang di luar kawalan kita. Tapi saya nak fokus kepada satu iaitu perubahan iklim ni KJ kerana macam KJ katakan El Nino ni boleh sampai bila-bila masa. Malah ada uh, saya bincang tempoh hari dengan somebody yang uh, sedikit uh, lebih uh, mahir tentang isu-isu uh, weather patterns ni yang membayangkan mungkin tahun depan boleh jadi lebih teruk isu El Nino ni yang boleh membawa kesan yang lebih uh, meluas dan lebih panjang dan lebih besar hmm. uh, jadi soal climate change ni soal energy transition soal bagaimana kita membantu kepada satu keadaan zero carbon ini bukan hanya perkara yang nak hendak dibincangkan di bangsa ataupun di gelembung-gelembung tertentu sahaja tetapi memang satu isu yang boleh memberi kesan mendalam kepada seluruh uh, rakyat Malaysia kepada benda yang paling asas sekali iaitu nasi kita, uh, makanan ruji kita terbukti di sini. Uh, krisis iklim boleh membawa kepada bekalan yang terhad dan harga yang tinggi kepada benda yang paling asas sekali. Hmm. Jadi itu satu perkara yang saya harap semua pendengar kita yang mungkin selama ini tidaklah begitu passionate uh, bercakap tentang hal uh, iklim dan sebagainya mula memahami sedikit sebanyak perkara ini bukan perkara yang boleh dilepaskan ataupun dipandang enteng. KJ juga menegaskan kenapa daripada dulu kita tak dapat meningkatkan SSL kita, um, tahap sara diri, self-sufficiency, level yep. uh, beras. Berbeza dengan ayam, ayam ni kita dalam 100%, kita berjaya bekalan ayam ni cukup dari segi pengeluaran ayam di Malaysia cukup untuk deliver 100% demand yep. di Malaysia tapi tidak beras dan itu satu perkara yang semakin lama semakin merudum sebenarnya uh, daripada kecil sampailah sekarang uh, angka itu tidak meningkat malah uh, saya fikir ada kejatuhan uh, dari segi SSL Salah satu mungkin um, nak lontarkan di sini KJ adalah uh, tahap pengetahuan dan research kita tentang yield itu tentang tahap keluaran itu kenapa berbeza saya fikir kalau kita tanya kepada uh, umum uh, kenapa Skincan boleh ada uh, yield yang baik berbanding dengan tempat-tempat lain mungkin kita akan dapat a range of answers. Dan saya tak pasti adakah uh, cukup uh, bahan pengetahuan yang diuruskan untuk dapat satu jawapan yang jelas. Is this a matter of soil ke? Is this a matter of uh, cara kaedah pengurusan? Adakah faktor-faktor lain cuaca yang mungkin unik di situ? Saya, saya bukan saintis ataupun perkara yang orang yang mahir tentang perkara ini, tapi ini mungkin contoh-contoh faktor yang saya yakin ada jawapan dia, tapi jawapan itu belum lagi diuruskan dan belum lagi dibuktikan secara saintifik secara keseluruhan. Mungkin kalau tanya uh, mereka yang mahir tentang perkara ini akan ada jawapan dia dan akan ada uh, folk knowledge dia. Uh, tetapi tidak tentu ia dibukukan ataupun tidak tentu ia diberikan satu tahap yang sepatutnya supaya proses selepas itu uh, dalam dari segi kaedah pengurusan dan juga kaedah keputusan kerajaan untuk pastikan KPI dia outcome yang kita nak adalah uh, sekincan punya yield ini uh, boleh direplikasi uh, di tempat-tempat yang lain mungkin itu salah satu perkara yang uh, boleh um, boleh diusahakan uh, in terms of the R&D and the knowledge Uh, of of what is exactly happening. Tapi membawa saya kepada mungkin poin yang lebih uh, meluas kerja iaitu soal keterjaminan makanan ini sebagai satu agenda negara. Walaupun nama kementerian itu adalah Kementerian Pertanian dan Keterjaminan Makanan iaitu tak silap saya kali pertama dinamakan sebegitu uh, kita tidak melihat uh, sebarang usaha yang sama level seperti isu-isu lain yang kita pernah ulas di sini Berkenaan dengan food security Di bawah pentadbiran PMX Kita cakap tentang industrialization Kita cakap tentang energy transition Kita cakap tentang ekonomi madani Kita dah baca industri mana yang nak dihususkan uh, Perincian ataupun uh, fokus uh, Kepada uh, peningkatan ekonomi Malaysia Food security dan ketenjaminan makanan Dan sektor pertanian tidak sampai ke tahap itu Not in the documents and not in the rhetoric uh, Selepas uh, PMX mengambil alih saya fikir mungkin ini yang perlu kita ulas dan hendaklah di um, mungkin ubah oleh pihak pentadbiran kerajaan. Kerana yes it is sexy to talk about industrialization, it is interesting to talk about energy transition and and climate change uh, in in uh, renewables. Uh, semua perkara itu menarik untuk dibincangkan tetapi soal asas tentang pertanian dan sektor pemakanan ini satu perkara yang seolah-olah bermusim. Bila ada masalah bekalan ayam Semua orang cakap tentang perkara itu Bila ada masalah beras Semua orang cakap balik tentang bagaimana kita nak meningkatkan uh, Peningkatan uh, keluaran bahan makanan kita Tetapi bila benda tak ada isu di pasaran Maka benda itu senyap Dan kita kembali kepada hal-hal manufacturing Hal-hal industrialization Hal-hal yang lebih besar makroekonominya yep. uh, Jadi saya harap uh, ada, ada uh, kemahuan lah Daripada kementerian untuk lebih agresif keluar di media bercakap menjadikan isu ni dan agenda ni agenda yang berterusan berpanjangan whether or not ada isu bekalan dalam sesuatu ketika. Ya. Yeah. Saya nak balik kepada isu beras ini Syaril sebab bagi saya ini perkara asas. Balik kepada apa yang saya kata tadi. Tak ada sebab Malaysia tak boleh mencapai self sufficiency level 100% untuk makanan ruji kita. Saya rasa selepas berpuluhan tahun Uh, dan terutamanya selepas usaha untuk membangunkan sektor pertanian di bawah uh, Tuan Abdullah Badawi Pak Lah kita masih lagi tak mencapai uh, SSL 100% dalam beras ini something wrong ya yeah? dan cara yang paling simple daripada kita nak mengusahakan kawasan-kawasan jelapang padi yang baru adalah meningkatkan hasil di kawasan-kawasan penanaman padi yang sedia ada but KJ, to my question just now is there a theory why so saya tak pasti kenapa sebab yeah. saya cuba buat research dan Memang daripada dulu lagi kita dah tahu antara sebab-sebab kejayaan di uh, Skincan ni. Skincan untuk makluman pendengar adalah dia punya hasil dia adalah lebih daripada 13 tan metrik untuk setiap satu hektar. Manakala di kawasan-kawasan jelapang padi yang lain mungkin 4-5 tan saja. Hmm. Di situ kita nampak kalau semua kawasan jelapang padi boleh disekincankan maka kita akan sampai ke tahap 100% sebab hasilnya adalah lebih daripada dua kali ganda hmm. ya kalau lebih daripada 13 uh, tan metrik untuk setiap 1 hektar dan bila kita buat um, kajian tentang perkara ini dan tidaklah susah sangat untuk buat kajian uh, rahsia di sebalik kejayaan petani Skincan antara lain uh, mereka uh, kata ada sistem saliran yang dilaksanakan di kawasan Skincan uh, adalah sistem uh, yang uh, sistematik yang berbeza. So kalau itu yang menjadi uh, rahsia ya. dia antara contoh irrigation system yang menyebabkan mereka boleh menghasilkan sampai eh uh, 13 tan metrik untuk setiap hektar. Kenapa tak boleh dibuat di di tempat lain? Uh, dan uh, dia dia kata pengurusan baja secara tepat dan berkala yeah. adalah langkah yang terbaik. Jangan tabur tunggu dan tuai sahaja. So dia memang bagi banyak tumpuan kepada uh, dia punya mix dari segi baja uh, yang, yang ini digunakan. Apa? Ini uh, uh, pesawah daripada Skinchang. Itu, itu skin point chain. saya keje. Dia macam it's part of folk knowledge. I don't know if folk knowledge is the right term Tapi the knowledge Mereka yang betul-betul Practice benda itu Dia akan dia akan cakap semua ni Ya tetapi, tetapi, kenapa tak boleh di di Praktikkan di tempat lain Yes Dibukukan Dibukukan oh, Itu manual. point yeah. ya, Dia so jadikan manual Dia jadikan satu buku Pengetahuan yang Bukan hanya cakap-cakap tapi, saya rasa Dah dibuat Saya tahu dah dibuat Sejak zaman Pak dulu MOA buat uh, Lepas tu Mardi datang Membuat kajian dan sebagainya Men, they've done it tetapi kenapa benda ni tak jadi itu yang menjadi persoalannya so uh, kita juga kena tengok kepada benih yang diguna yang dibangunkan oleh mardi yang masih lagi tak boleh mencapai uh, tahap yield yang ada uh, di di skencan i don't know i don't know what is the problem here mungkin akan ada, ya, pendengar, akan ada pendengar yang, yang, yang tahu. boleh uh, yang yang tahu yang boleh tulis di ruang komen kenapa sejak tahun 2009 ataupun sebelum itu juga bila kita big push on agriculture tapi kita dah identify skinchang ni sebagai benchmark gold standard di Malaysia tapi kenapa tak boleh di uh, dibawa ke kawasan-kawasan uh, jelapang padi yang lain. Satu lagi perkara yang saya nak uh, sentuh tentang beras inilah Syarul, isu yang agak apa berat pada pada hari ni. Uh, waktu saya berada di MOSTI sebagai Menteri Sains, Teknologi dan Inovasi. Uh, saya diberikan taklimat oleh Agensi Nuklear Malaysia, Nuklear Malaysia. Uh, bahawa ada satu benih uh, yang telah pun dibangunkan dengan teknologi nuklear ya yeah. uh, di, di, Malaysia uh, dan uh, benih ini uh, dia boleh meningkatkan uh, hasil kalau, kalau tak silap saya dia boleh uh, benih ini baka benih uh, yang dibangunkan dengan teknologi nuklear ini boleh uh, menghasilkan sebanyak 10 tan sehektar Uh, seperti mana yang kita sebutkan hmm. tadi, uh, you know skincan about 13, this can get 10, apa, 10 higher hmm. daripada kawasan-kawasan jelapan padi yang lain. Dan apabila saya diganti sebagai menteri oleh uh, Datuk Dr. Adham Baba, uh, beliau telah melancarkan benih ini. Waktu saya dia ditaklimatkan bahawa ada beras yang dibangunkan dengan teknologi nuklear. So dilancarkan, I don't know if you remember, tetapi... Uh, Uh, benih padi ni diberikan nama IS21 yeah. ISMASA21 ya so, <laughs> Dr Adam dia memang baguslah uh, uh, basic political positioning ni uh, saya tak terfikir benda semua macam ni kan saya nak tengok kepada teknologi so apa yang saya nak ceritakan bahawa the folk knowledge yang syariah kata daripada skincan dah dibukukan hmm. dah ada benih benih uh, IS21 nuclear tapi kenapa kita tak boleh hmm. sampai ke tahap? Ya, yeah, so memang betul kita soal, cakap soal industrial master plan, kita cakap soal uh, ni uh, energy uh, transition roadmap, tapi akhirnya rakyat nak tahu benda yang basic. Boleh ke tidak kita menghasilkan cukup nasi untuk kita nak makan di Malaysia? Dan juga ada link yang mungkin boleh diwujudkan antara pengindustrian dan juga pertanian. Yes. Bukan dua perkara itu benda yang tak boleh disamakan yeah. ataupun tidak ada uh, tidak ada linkage di situ. So uh, mungkin last saya nak sebut yep. we we look forward to parliament sitting sebab saya yakin dalam sebab benda ni sekarang ni topical isu beras yep. ini mungkin yep. akan dibahaskan di parlimen dan mungkin juga dalam uh, perbahasan berkenaan dengan RMK12 yep. uh, akan ada lah uh, revision ataupun uh, komen ulasan di parlimen perbahasan di parlimen berkenaan dengan isu ini dan juga isu bagaimana kita menjadikan isu keterjaminan makanan sebagai satu agenda nasional sekali lagi dan bukan hanya bermusim. Okey, kita take a break dan kita akan kembali untuk membincangkan beberapa isu antarabangsa. Kembali ke keluar sekejap uh, dan KJ kita nak beralih ke isu antarabangsa pula. Uh, tapi isu antarabangsa pertama kita nak ulas dekat negara jiran kita je iaitu di Singapura. Uh, yang banyak kita dah bincang dalam episod-episod sebelum ini kerana ada isu-isu tertentu yang hangat berlaku di situ. Salah satunya the latest adalah uh, Singapura dikatakan sebagai salah satu pusat pengubahan wang haram. Kerana, kerana apa? pihak berkuasa Singapura telah menahan 10 suspek warga asing yang dituduh terlibat dalam aktiviti pengubahan wang haram money laundering yang terbesar di negara tersebut dalam satu operasi besar-besaran pada 15 Ogos yang lalu. Kes itu melibatkan rampasan 428 juta ringgit iaitu bersamaan 125 juta dolar Singapura daripada akaun bank salah seorang suspek warga asing berkenaan 305 juta ringgit dan 113 juta ringgit daripada akaun bank suspek warga Turki iaitu di dua bank di Singapura. Menurut pendakwa raya jumlah nilai aset yang dirampas kini berjumlah 1.8 bilion Singapura dollars dalam bentuk hartanah, kenderaan, wang tunai, barangan mewah, mata, wang, mata wang kripto, cryptocurrency dan juga jongkong emas. Sepuluh suspek itu berkenaan adalah uh, dari China, Turki macam saya sebut tadi, Cambodia, Cyprus, Vanuatu dan kesemuanya berusia 31 hingga 44 tahun. Bank Pusat Singapura dalam satu kenyataan memberitahu menurut daftar perniagaan negara itu beberapa suspek telah beroperasi di Singapura sebelum tahun 2020 lagi. Jadi dah beberapa tahun lagi. Uh, perkara ini uh, berlaku Dan uh, Bank Pusat Singapura MAS uh, melalui satu nota Telah mengarahkan Ini respon lah setelah apa yang uh, Berita ini keluar dan juga tangkapan berlaku Melalui suatu, satu nota Bank Pusat Singapura Telah pun mengarahkan ke semua bank Dan firma kewangan negara itu Supaya memeriksa Menyediakan laporan uh, Berkenaan transaksi kewangan Mencurigakan melibatkan 34 individu iaitu Ada 24 suspek lain lah Uh, termasuk juga uh, 10 suspek yang telah pun ditahan. Uh, men men menurut MAS, menurut Monetary Authority Singapore Bank Pusat, kira-kira kira 10 bank telah terpalit dengan kes tersebut. Jadi, okay this is a huge uh, story in the sense that uh, banyak bank yang dikatakan terbabit, uh, banyak uh, jumlah wang yang disita uh, ataupun yang di Uh, terkait kepada dakwaan pengubahan wang haram ini juga besar uh, Cuma saya satu soalan keje um, Singapura ni terkenal dengan tahu banyak perkara lah Tentang negara mereka sendiri uh, How did they not see this? Ya yeah, Syaril saya melihat uh, ini adalah uh, skandal uh, money laundering Yang mungkin paling besar lah uh, semenjak uh, isu Uh, 1MDB pada tahun uh, 2015 hmm. Kalau masih lagi ingat Syaril uh, Singapura yang dikenali sebagai sebuah negara Dan juga pusat kewangan yang mempunyai Tatbik urus yang ketat yep. uh, Namun terpalit dalam isu 1MDB Kalau tak silap saya Ada beberapa syarikat yang telah uh, launder Ataupun mencuci duit uh, 1MDB uh, Brazen Sky dan sebagainya Yang berpusat di di Singapura Uh, left the Singaporeans uh, red faced, uh, of course left us even more red faced. <laughs> but um, you know for Singapore's reputation as a global financial centre. Uh, dan bila Singapore terus Uh, meletakkan diri mereka sebagai global financial center yang boleh bersaing dengan Hong Kong, yang boleh bersaing dengan uh, London dan sebagainya. Maka dan dengan peningkatan dari segi ekonomi China, uh, lebih banyak lagi inflows of uh, private wealth di di Singapura. Dan uh, saya berpendapat Syaril, bahawa um, contoh pada tahun 2021 Uh, ada net inflow 2 332 billion uh, dollars, yeah. Third consecutive uh, annual surge. Sebab ramai yang suka pergi sana dan sekarang ini ada banyak insentif untuk family office, yeah. untuk syarikat-syarikat yang ditubuhkan oleh keluarga-keluarga yang berpendapatan tinggi daripada China dan sebagainya untuk menubuhkan uh, pusat urus niaga mereka di di Singapura. So it's bound to happen, Cheryl. Dan uh, apa yang diperlukan adalah Uh, satu, of course oversight uh, dan dalam hal ini Monetary Authority of Singapore mengatakan bahawa memang maklumat yang diperolehi itu yang telah menyebabkan mereka dapat uh, menyita dan mengambil tindakan terhadap usaha-usaha uh, pengubahan wang haram ini. Um, tetapi uh, it's very difficult I suppose in real time to uh, to check Uh, and and to do due diligence on the source of fund bila dia nak masuk sebab uh, you you have to balance between uh, usaha Singapore nak menarik duit ini uh, memudahkan duit itu masuk uh, dengan usaha tadbir urus check uh, daripada mana hasil uh, duit tersebut especially with money coming from China nanti kita akan sentuh sedikit tentang apa yang sedang berlaku di China tapi there's a lot of money coming out of China sebab mereka uh, yang kaya-raya di China ni dia dia tak nak simpan duit mereka di China kalau boleh mereka nak keluarkan mereka nak uh, nak jadikan duit mereka sebagai uh, foreign currency dan sebagainya Singapore is of course uh, a good destination to do so so uh, Memang berita ini telah uh, mendedahkan banyak uh, perkara yang perlu diatasi oleh Singapura sekiranya mereka nak terus menjadikan sebagai global financial hub. I think it's a wake up call for the Singaporeans. Yes, they took action but can more be done in terms of pengurusan risiko dalam industri pengurusan uh, kekayaan ataupun wealth management ini untuk memastikan bahawa uh, mereka dapat kesan lebih awal uh, sumber daripada duit yang sedang masuk ke Singapura ini. Di sini adakah negara Barat, terutamanya Amerika Syarikat, yang juga menjadi pusat kewangan antarabangsa, boleh jadikan contoh bagaimana mereka menguruskan soal pengubahan wang haram ini? Bukanlah saya kata langsung tidak ada, of course, banyak juga di situ. Tetapi kita lihat skandal-skandal seperti ini macam agak sukar berlaku. Uh, di negara uh, yang lebih established lah seperti uh, di New York contohnya. Hmm. Um I don't know if that's factually true but the news doesn't seem to uh, come out in that way. Well, so, I mean Bernie Madoff uh, Sam uh, sure but, but not <laughs> money laundering into uh, yeah, outside lah. money coming yeah. in. Okay, that, yeah. yeah. Um yeah, I mean uh, perhaps uh, kalau kita nak tengok kepada uh, peraturan-peraturan uh, yang berkenaan wang uh, uh, pengubahan wang haram ini mungkin boleh melihat negara-negara lain tetapi um, apa yang saya nak bangkitkan tadi Syaril adalah the tension in Singapore right now uh, daripada satu objektif untuk menjadikan negara yeah. mereka sebagai financial center memudahkan duit itu masuk and of course uh, kesan daripada uh, the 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 um, the that effect of that which is that these things can happen Uh, the more the easier you make uh, it for capital to to come in uh, the more you have to deal with these things yeah. uh, sebab uh, memang betul akan ada pelabur-pelabur yang bawa duit untuk tujuan yang yang bagus yang ada juga yang akan bawa duit untuk tujuan untuk mencuci Cuci. duit tersebut Yeah. so i think uh, whatever it is kita bangkitkan isu ni sebab kita uh, nak highlight bahawa apa yang sedang berlaku di Singapura itu bukan semua benda-benda uh, yang uh, tidak ada kesan negatif akan ada kesan negatif dan saya sebut perkara ini sebab uh, Syaril uh, sedar ataupun tidak beberapa hari yang lepas mungkin minggu yang lepas uh, PMX juga mengatakan bahawa sat, salah satu kawasan di Johor hmm. akan dijadikan sebagai kawasan untuk menarik pelaburan-pelaburan uh, daripada China ini yang mungkin rasa Singapura ini uh, terlalu mahal Uh, dan uh, kawasan Forest City Dijadikan sebagai Satu kawasan tumpuan Untuk menarik Pelaburan-pelaburan uh, uh, Dan juga capital macam ni Dan saya rasa kita perlu berwaspada Walaupun kita nak melihat Capital masuk Terutamanya daripada China Dan sebagainya uh, Kita tak nak benda ni juga uh, Berulang okay. di, uh, di Forest City yang akan ada kesan juga kepada uh, sektor hartanah dan sebagainya. Sebab the other issue in Singapore, Cheryl, is not just the the money laundering, tetapi bila duit ini semua masuk ke Singapura, it's led to real uh, estate inflation. Yeah. I don't, I, I think you've heard rakan-rakan yeah. kita pun sebut bahawa uh, sektor hartanah di Singapura sekarang ini sangat-sangat mahal uh, disebabkan duit yang masuk daripada terutama negara China. Yeah. yeah? yeah. Segway, you want to go to China? Okay. Yeah. Alang-alang uh, kita dah cakap tentang China ini. Um, China is going through some tough times I think it. Dia hmm. yes ada duit yang banyak datang dari negara itu wealth uh, creation yang besar. Uh, malah malah uh, cerita China ni sebenarnya kalau kita imbas um, dan kita baca tak banyak dalam sejarah ketamadunan manusia dalam tempoh 30 40 50 tahun boleh berubah daripada sebuah negara yang agak impoverished keje hmm. kepada satu kuasa besar hmm. dan perubahan total itu berlaku dalam satu tempoh masa yang sangat-sangat uh, singkat uh, tetapi mungkin ada yang mengatakan bahawa sekarang adalah uh, penghujung uh, satu era uh, pertumbuhan ekonomi besar-besaran China ni. Kerana yeah. apa kita dah lihat banyak signal isyarat-isyarat pertumbuhan ini semakin merudum. Uh, Malaysia kita cakap hari itu pun bila uh, angka KDNK suku uh, suku kedua 2023 ni sedikit hambar antara satu faktornya adalah pertumbuhan China yang lebih hambar ataupun uh, lebih uh, disappointing um, growth uh, di China itu uh, dan semua penganalisis telah pun memotong ataupun mengurangkan unjuran pertumbuhan ekonomi untuk tahun 2023 dan mungkin untuk tahun-tahun berikutnya mula-mula China ni diunjurkan akan memintas Amerika Syarikat uh, dari segi saiz ekonomi KDNK Uh, wanted uh, China was meant to be the biggest economy in the world uh, by 2030 uh, ramai penganalisa kata tidak akan berlaku lagi dah uh, mungkin kena tunggu 2040 itu pun belum tentu uh, berlaku jadi China tidak lagi mm, meningkat ataupun bertumbuh uh, dalam kadar yang sama semua ini ada ada faktor-faktor asas dia supply side dari segi demografi dari segi uh, cara pertumbuhan ekonomi itu Uh, dari segi pelaburan uh, kerajaan tidak sangat uh, dari segi consumption uh, ataupun perbelanjaan rakyat biasa itu bukan menjadi enjin kepada pertumbuhan china jadi ada faktor-faktor tertentu dari segi dari dari faktor uh, supply side yang menyebabkan perkara hambar ini sekarang berlaku tetapi sebenarnya yang paling uh, mengejutkan ataupun menjadi uh, perkara yang uh, telah uh, menyuntik uh, satu uh, senario sekarang ini lebih kepada side demand. The demand side keje. Hmm. Uh, kerana kita tahu kalau Singapura tadi menghadapi isu inflasi sektor hartanah, di China terbalik iaitu krisis uh, sektor hartanah hmm. uh, di mana um, harga uh, perumahan atau hartanah telah pun flatline dan juga merudum, banyak syarikat-syarikat besar, pemaju-pemaju uh, di China Evergrande, uh, Country Garden ni semua pemaju-pemaju yang yang hebat di China telah pun sama ada dalam satu kes uh, file for bankruptcy ataupun hmm. dalam kes lain sudah dekat default tidak dapat um, deliver on their um, liabilities kepada uh, pemiutang-pemiutang mereka. Jadi ini semua um, adalah satu senario yang memberikan gambaran bahawa China tidak dapat everything dia tidak dapat uh, control everything dan bukan semua perkara yang sedang berlaku adalah benda yang positif di China. Yep. Saya nak kaitkan pertumbuhan ekonomi hambar dan situasi yang hambar di China dari segi ekonominya kepada isu geopolitik kerana ada kita baca bahawa presiden Xi Jinping tidak hadir ke sidang kemuncak G20. Jangan ya. kebincang G20 ni. G20 ni adalah perkumpulan 20 ekonomi yang besar. Mungkin ya. antara 20 ekonomi yang terbesar di dunia. 70% GDP dunia adalah dalam country G20 ni. Uh, all these different countries lah yang mungkin tidak me mewujudkan satu blok politik yang sama kerana ia mempunyai negara-negara uh, uh, yang berbeza pandangan. Tetapi untuk Presiden China tidak hadir, saya fikir adalah satu signal dan isyarat yang agak mengejutkan. Ya. dan saya tak tahu sama ada kita boleh katakan ada terkait dengan situasi ekonomi domestik yang tidak baik itu. Hmm. Mere mungkin dia lebih nak fokus di situ. Malah kita ada baca berita bahawa ada kritikan-kritikan di negara China mengatakan bahawa Xi Jinping perlu fokus kepada isu domestik dan bukan hanya isu antarabangsa. Pada masa yang sama ada ulasan lain yang memberikan gambaran ini tak ada kena mengena dengan ekonomi domestik tetapi lebih kepada Xi Jinping untuk memberi isyarat bahawa dia tidak lagi nak uh, respect ataupun tidak lagi memberikan pengiktirafan yang sama terhadap institusi uh, yang diwujudkan dulu seperti G20 sebaliknya hendak fokus kepada institusi yang dia hend sendiri hendak buat iaitu BRICS yang yeah. kita bincang beberapa episod yang lepas Uh, so interesting things happening in China KJ uh, yeah. yang akan memberi kesan kepada kita juga. Kita jangan lupa kita punya trading biggest trading partner adalah China. Yeah. Dan apa yang berlaku di China ini akan memberi kesan yang besar kepada kita. Uh, I don't know if you have any thoughts KJ on both the domestic economy in China and also the geopolitics. Uh, ringkas saja sebab uh, kita nak jawab beberapa soalan daripada pendengar kita tapi yang pertamanya saya setuju dengan pandangan Cheryl bahawa China mengalami tekanan ekonomi yang sangat-sangat ketara sekarang ni selain daripada masalah di sektor hartanah mereka juga berhadapan dengan persistent youth unemployment dan take off daripada selepas pandemik ini tak jadi di negara China hmm. dan banyak prospek ekonomi kita bergantung kepada apa yang berlaku di China. Jadi saya risau kalau China mengalami kemerosotan yang berterusan, ia akan ada impak kepada juga uh, prospek ekonomi di negara kita dan juga perancangan ekonomi daripada kerajaan perpaduan yang banyak bergantung harap kepada isu ekonomi untuk mendapat sokongan menjelang pilihan raya yang akan datang 3-4 tahun nanti. Uh, there's a lot of uh, systemic risk there. Sebab if something goes wrong with China it's going to have an impact on uh, unity government punya performance uh, di Malaysia. Yang kedua, uh, saya tak berapa senang dengan uh, keputusan Xi Jinping untuk tidak pergi kepada G20 sebab ia susulan daripada keputusan Biden tak datang ke ASEAN. Hmm. Dan ini menampakkan bahawa memang dah ada usaha-usaha disengagement yang terpilih. Biden rasa ASEAN sebagai institusi tak penting, Xi Jinping Uh, memberi isyarat bahawa mungkin dia tak apa rasa G20 ni penting berbanding dengan BRICS dan ini sebenarnya adalah satu petanda bahawa uh, sedang berlaku geopolitical disengagement yang saya rasa benda yang tak bagus sekurang-kurangnya mereka hadir pada pentas yang sama macam Shangri-La dialog walaupun menteri pertahanan uh, Cina tak bercakap dengan menteri pertahanan daripada Amerika Syarikat sekurang-kurangnya mereka hadir yes. pada tempat yang sama tapi sekarang ni nampak macam orang tak nak hadir mm. di persidangan-persidangan dan ini penting sebab bila hadir pada persidangan yang sama walaupun persidangan ini banyak uh, bercakap banyak komunikasi dan sebagainya tetapi memberi isyarat bahawa you are still invested In geopolitical and engagement. Yeah, and international uh, dialogue. And international dialogue. Yeah, So saya melihat dari sudut itulah. Dan uh, ini menambah kepada... Uh, ketegangan. Suasana ketegangan dan ketidaktentuan... Bagi rantau Asia Pasifik... Yang akan ada kesan kepada... Ekonomi negara kita. We sikit lagi on channel. Last one on channel. Yeah. Back to what I was saying. Uh, selain daripada apa yang kita ulas ni. Uh, Ketidakhadiran Xi Jinping ni... Bukan hanya international disengagement. Tapi adakah sedikit... Uh, posturing yang silap kerana dia merasakan okey saya disengage daripada G20 kan G20 ni diwujudkan pasca uh, yalah dia dia tidaklah lama sangat tapi dia part of the western agenda lah mungkin dipikirkan begitu dan saya nak buat BRICS uh, jadi saya tak nak hadir pada G20 tapi bila dia tak hadir pada G20 bukan hanya dia tak bersama dengan Biden hmm. tapi dia juga tidak bersama dengan India dia juga tidak bersama dengan Indonesia dia juga tidak bersama dengan dengan negara lain yang bukannya pro Amerika syarikat sangat pun. Yeah. So for him not to go to a, a, a conference or a summit yang ada juga dengan potential allies dia. Ya. Yeah. Mungkin juga satu kesilapan ataupun um, satu posturing yang sounds looks a bit arrogant lah. Looks sure. A bit arrogant. sure. Jadi kita akan monitor yeah. uh, perkembangan domestik ekonomi China dan juga uh, kedudukan geopolitik mereka dalam uh, perang ataupun persaingan okay. kuasa besar. Ya. Yeah. So maybe some Q&A yeah, before Because, uh, sebelum we... kita tamatkan episod ini kita uh, layan sikit Q&A Q&A share uh, ambil daripada KS saya ambil daripada yang uh, saya tengok dalam my personal Instagram um uh, yeah. Kai Rizwan Kai Zuran Kai Zuran komen KS pasal lawatan Agong ke Borneo uh, I think it's a good thing yeah, yeah. banyak berita-berita uh, yang bagus tentang lawatan yang dipertuan agong dan uh, pemasyhurai agong ke Borneo Uh, saya rasa kalau boleh, boleh menjadi satu acara yang selalu dibuat oleh agung-agung yang akan datang. Yeah. Uh, benda ni nampak simple, just a road trip. Tetapi saya rasa uh, memberi kesan yang bagus kepada rakyat di uh, Sabah dan Sarawak dan juga uh, membuka ruang untuk kita meningkatkan integrasi negara Malaysia. Yeah? Sebenarnya itu poin saya. KJ. Integrasi negara Malaysia ni dalam hal... Um Sabah Sarawak dan juga Semenanjung Malaysia ni Satu perkara yang serius yeah. Yang kita belum Pernah ulas panjang lagi We will do that for 16th of September yeah. There's a special We episode We will do that uh, yeah. Dan saya harap Ini salah satu cara Untuk menguruskan ataupun menambah baik uh, yeah. Hubungan itu hmm. uh, Some questions Both from KS Dan juga my own uh, Personal ones Firdaus M. Firdaus I Your comments on Bung Wok Takis I think it's fair to for us to say that dalam kes bung muqta lain dia dia dibebaskan oleh mahkamah. Yeah. Dan uh, saya nampak Datuk Bung pun dia, dia dia terpaksa cakap saya punya pembebasan ni tak ada kaitan dengan orang lain. <laughs> Sebab <laughs> he wants what he wants to say is that dia lain daripada kes Zahidlah. Yeah. yeah So yeah. saya rasa Just technically true. Uh, it's technically true. Yeah. Uh, bung dibebaskan oleh mahkamah. Full yes. stop. Afizi Harun 78, Will Newcastle and Man United sack their manager based on current performance. Pandangan saya uh, terlalu awal lah. Tapi tak soalannya, ada you think either one of the clubs will sack their managers this season? This season. Uh, saya rasa terlalu awal. For now, hmm. for now. Saya pun tak happy dengan uh, dengan image. prestasi uh, Man United sekarang ni tapi saya rasa terlalu awal nak nak buat kesimpulan. Hmm. Dia macam rombakkan kabinet. <laughs> Nadia Empari, SH dah ada jawapan ke nak beli Tesla atau BYD? I have a Tesla. Yeah I I told everyone that you have a Tesla. Yes. So the question was for me, have, have I decided whether I want to buy BYD oh, or, okay. or, or Tesla? Are you going to buy a Tesla or BYD? Yeah, so mula-mula saya nak beli BYD. Yeah. Um untuk menunjukkan saya you know uh, nak balance US dengan China dan sebagainya kan. Hmm. So Tapi saya Tesla dengan I, you BYD ah, lah. Kononnya so, lah kan. The problem is Tesla is getting Uh, cheaper than what we thought it will be. Tesla buang harga lah. dari segi mungkin relatif daripada apa yang kita anggap Tesla punya harga ni. Jadi hmm. ada ada um, faktor di situ. Dan juga BYD ni dia tidak jual direct. Dia jual melalui Samdabi. Okay. Jadi kalau Tesla boleh quote angkut buang harga, saya tak yakin BYD boleh buang harga juga. Ya. Yeah. So disebabkan itu saya telah pun meletakkan booking untuk uh, Tesla. Wow. Ya, yeah, so oh. booking, booking booking je booking. je Model mana? Model 3 jelah. lah model 3 je, lah. 3. Then, 3 je. <laughs> bukan macam wow. Geely, model lain. Tesla, Tesla. Yeah. Okay, welcome to the Tesla family. Oh, yeah. we'll see, we'll see. I need to still buy it I need yeah. to get my bank loan first. Sibu <laughs> je dia punya booking fee. Okay, ya. Yeah. Anis uh, uh, Anis Yahira, KJ jadi DJ sampai akhir tahun kan? Yes, I I'm happy with uh Hot FM So I'm gonna I'm gonna stay there uh, Mungkin Tahun depan juga Saya masih lagi kekal uh, Just on a On a Apa On this matter Syarel hmm. uh, Saya yalah, dia Dia bukan benda yang Sengaja dibuat Tapi saya Nampak sekarang ni Sebab Melalui Hot FM Saya dapat mass market Melalui KS Saya dapat Market yang uh, nak bincang isu-isu yang berat. Hmm. So saya dapat cover dua-dua. Hmm. Tapi Cheryl masih belum lagi ada mass market. Kalau Cheryl jalan ke mana-mana di Malaysia, saya rasa tak tak ramai yang kenal Cheryl. Okay. Ramai yang kenal point? saya. Okay. Uh, that's the point lah. Yeah. So are you thinking of mass market ni? Uh, <laughs> so for me, uh, surprise question ni bukan kita plan. Siot ya. Yeah. Um, one thing I have thought about is um, doing Using our learnings Daripada KS punya podcast ni hmm. Untuk saya buat produk Yang lain sikit Saya duk fikir mungkin Produk rambut huh? Bukan produk rambut Ada soalan pasal rambut But we will answer yeah. uh, Untuk Mungkin engage dengan Usahawan-usahawan muda Okay uh, Yang Lakukan Perniagaan mereka Untuk mereka berkongsi Tentang bukan hanya pengalaman Tetapi Beberapa pengajaran-pengajaran Untuk tatapan Usahawan-usahawan muda yang lain Because Okay, jadi so anecdotally, saya fikir ramai orang yang nak berniaga tetapi dia tak tahu benda asas. Hmm. Some basic things like hmm. you know certain ratios you should know about your business. Okay. Ataupun bagaimana menguruskan kos, bagaimana menguruskan uh, sales dan sebagainya, bagaimana buat marketing. Benda-benda yeah. ini saya fikir bukan hanya boleh belajar dalam course tetapi yeah. uh, berkongsi dengan mentor-mentor ataupun... Uh, the group so, I'm, I'm slightly interested in exploring the idea. Yeah. Um. So yeah. So maybe it's not a mass market. It's definitely not mass market. I mean, I was just bored just listening to you saying it. Okay. Anyway. Yeah, but you know, <laughs> we have different approaches in life, uh, which is maybe where. I'm kidding. Yeah. I'm kidding. I think it's a good idea. Yeah. I, I I support your uh, entrepreneurship. Why are you being um, salty with me, man? No, be salty yeah. with you. I'm just I'm just saying. Okay. Uh, so, being salty is like this. Hazik Zakuan. Tolong hentam Zahid. lagi saya geram I'm not that salty okay. We're leaving him alone now Okay um, um I, There was one other question <coughs> Pasal This is brilliant okay, Amir it's, it's, just one word yeah. Papa Gomo What about Papa Gomo? It's just Papa, Papa Gomo, Gomo. <laughs> It's not even question mark It's Papa Gomo <laughs> um, What else? Um, tak saya lupa siapa yang tanya Tapi kata siapa uh, siap, Produk Rambut apa yang Syarif pakai Tolonglah pakai Bagi pada KJ So, I just use a uh, water based hair gel by Bad Lab. I, I, I don't know why. What okay, whatever. So he <laughs> have got bad, bad headaches. Bad okay, Razo, um, what do you think of Vivek Ramaswamy? Do you know this Vivek yeah, Ramaswamy? Yeah, he's what, crazy, what do you right? think of this guy? He's, he's, he's like Trump, more Trump than Trump. Yeah. yeah. The surge in the Republican primary. What What do you think? I saw the debate, I thought he did well. Uh, yeah, he's gonna overtake. Who's the second guy? Yang from Florida? DeSantis. Ah, Ron it DeSantis. Seems like he's going to be the yeah. second guy. Mm. Tapi Donald Trump ini agak friendly. Yeah. Ramaswamy. Because the, the theory is that uh, Ramaswamy is going to be his VP. Yeah. Uh, he's going to yeah. come in and say, "Hey, yes. uh, you know Vivek, uh, you know join me as my VP." So we'll see. We'll see what but, happens. But uh, kalau lagi Google Vivek Ramaswamy, I suggest you Google Vivek Ramaswamy. I think he's the slickest politician that I have. Uh, I have ever three, seen. Yeah, yeah, I he's mean, playing the game. Uh, no, cakar-cakap. I mean, you know, he's he's. I think he can sell Delivery. Ice to an Eskimo. I see. Yeah, yeah. Okay, maybe one one or two more. Yeah, Farisha Ashraf dan juga ada beberapa lain tanya soalan yang serupa. I wonder kalau KJ and SH Aktif berpolitik semula, does it mean no more keluar sekejap At this point, maybe the question is, are we going to be active in politics semula at all, KJ? Yeah. Ya. Saya rasa itu soalan, soalan yang... Soalan live yang, yang tak yang terjawab. Yang tak terjawab. Ya. Hmm. Tapi saya terfikir juga hari itu saya bincang dengan Syaril. If one day kita meninggalkan sofa keluar sekejap, hmm. kita nak offer kepada politician lain yang pada waktu itu keluar sekejap. Sekejap ya, kan? ha. kita macam uh, the late show kan dia dia selalu ada host yang berbeza-beza selepas ada host tapi YouTube kan yang... kita kontrol lah so the advertising revenue yeah yeah, we will still take yang, the kita advertising yang urus, revenue kita urus yeah, yes. bukan <laughs> kita, <laughs> kita <laughs> ambil <laughs> okay last one Ani Zulkifli so far tercapai tak matlamat KSD adakan that's a good question um, ya yeah, kalau matlamatnya ialah untuk engage audience uh, dalam hal-hal yang ...polisi, hal-hal politik... ...dengan cara yang saya fikir tidak partisan... Hmm. ...people have their own views... ...but I think it's not partisan. I think kita, we are fair... Uh, ...and people are interested to hear. So kalau itu masalahnya, I think... Yeah. So, Syaril, saya uh, terpikir idea yang baru. Saya belum lagi bincang dengan Syaril ni. Ini first time. Kita bincang sewaktu rakaman. Um, why don't we do political classes... For young people. Saya tahu ada... Ada kelas... Uh, politik, kelas demokrasi untuk mahasiswa. Ada yang buat Fahmi Reza buat dan sebagainya. Hmm. But that's already too late. Like 15 year olds. 14 year olds. How would that class be like? I mean... Keluas yeah. kejap. Antara masalah keluar sekejap adalah untuk kita bincangkan isu-isu yang berat. Isu politik, ekonomi dan sebagainya. Dengan bahasa yang mudah. So I was thinking... Yes, apart from us talking and trying to sound intelligent every week kita memang mendidik diri kita dan juga pendengar tentang isu-isu yang berat so why don't we take this political education a bit further and teach young people over one day, satu hari saja uh, you take half, I take half about the constitution, about politics about how you choose the prime minister 15, 14 year old, 13 year old and are, are there people doing that already? are they? No, not for the age group for the age group because dalam 3 tahun lagi dia boleh mengundi. Kalau umur 15 tahun, 14 mm. tahun, next election boleh mengundi. They don't know how you know uh, ministers are chosen and things like that. So if you're interested um let us know. Yeah, something we can think about. Yeah. Something we can think about. Yeah, what so, do you think? Yeah, but yeah. back I think can can definitely do that mm. over one day. Yeah. Um more engagement. Mm. But back to KS since we last question kan. Uh, how will this show evolve? Like one year from now, let's say we're still out. Which I, for me, I'm pretty sure I still. Have. Five years down the line, we're we're on the sofa still. So <laughs> I yeah. think I'm sure Bobby will leave us by then. Okay, if we don't, if we don't make a move. I I have read many comments lah, yang cadangkan panggil orang lain datang sebagai guest, ulas begini begitu, tambah subtitle. We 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 always looking for ways to improve. Jadi mungkin kalau ada apa-apa komen daripada pendengar, bagaimana KS boleh uh, evolusi dari masa ke semasa sebab saya tak rasa benda ni sekejap ni. Lebih lama. Lama-lamanya atau lama, tapi lama. On that note, terima kasih. See you soon. See you soon.